Seterusnya, kita akan lihat bagaimana ahli-ahli mengemaskini status tindakan mereka. Bagi ahli-ahli yang telah dipertanggungjawabkan untuk mengambil tindakan, maklumat keputusan ataupun tindakan boleh dicapai dan dikemaskini dalam bahagian segera pada halaman jawatankuasa. Perlu diperingatkan, sekiranya draft minute masih belum diluluskan, ahli belum boleh mengemaskini status tindakan mereka. Seperti contoh di sini, minit masih belum diluluskan, maka ahli masih belum boleh memberi maklum balas mengenai status tindakan mereka. Sekiranya draft minit telah pun diluluskan, barulah ahli boleh membuat status pada tindakan yang telah dipertanggungjawabkan kepada mereka. Seperti contoh di sini, pautan butang tambah status baru akan kelihatan. Klik pada pautan berikut. Masukkan penerangan. Masukkan tarikh tindakan diambil. Fail sokongan sekiranya perlu. Dan tekan butang simpan. Status telah disimpan. Di sini senarai status akan terpapar. Dan ahli-ahli boleh melihat sejarah tindakan yang telah diambil dan begitu juga meninggalkan komen. Ahli-ahli yang lain juga boleh meninggalkan komen sekiranya perlu.